Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak kata orang, tak kenal maka tak cinta. Maka dari itu, izinkan saya untuk perkenalkan diri. Nama saya Nadira Danisha binti Abdullah. Saya dilahirkan oleh seorang ibu tercinta pada 2012. Pada tahun ini, saya berumur 11 tahun. Kini, saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Layang-Layangan Wilayah Persekutuan Labuan. Kod sekolah saya WBA 1012. Saya juga mempunyai beberapa hobi di masa lapang. Salah satunya ia membaca buku. Besarlah harapan saya agar dapat menjadi seorang dokter apabila dewasa kelak. Baiklah, pada hari ini saya sangat lega untuk berkongsi salah satu buku menarik yang telah saya baca. Buku ini berjudul Nasib Si Tunggal dan Si Tanggal. Buku ini telah ditulis oleh seorang penulis yang bernama Syafi'i bin Abdurrahman. Ia diterbit oleh penerbit tulis ilmu pada tahun 2005. Buku yang menarik ini mempunyai 30 bilangan muka surat. Buku yang menarik ini mengisahkan tentang dua beradik, Tunggal dan adiknya Tanggal. Mereka rajin membantu ayah mereka, Pakwira, bercocok tanam. Setelah Pakwira meninggal, ditinggalkannya sebidang tanah kecil untuk Tunggal dan Tanggal berkebun. Nasihatnya, janganlah dijual tanah pusaka itu, dan hiduplah berbaik-baik dan saling berunding kepada Tunggal dan Tanggal. Tetapi, tanpa pengetahuan Tunggal telah menjual tanah pusaka itu. Berbekalkan uang yang sedikit, Tanggal membeli sebidang tanah kecil. Bekerja keras dia bercocok tanam mengusahakan tanah itu. Berkat usahanya, Tanggal dapat menjual hasil tanamannya di pekan. Pada suatu hari, Tanggal terpandang sebiji betik yang ganjil di kebunnya. Terkejutnya dia, betik itu rupanya berisi butiran emas dan buah geliga putih. Dalam mimpinya, Pakwira berpesan, batu geliga itu boleh menyembuhkan berbagai penyakit dan jangan lupa membantu orang yang kesusahan. Tanggal pun menjual butiran-butiran emas itu dan membantu orang yang kesusahan ditemuinya. Apabila mengetahui Tuan Putri Raja sedang sakit, Tanggal menghadap Raja dan memohon untuk coba menyembuhkan Tuan Putri Raja. Maka, sembuhlah Tuan Putri Raja. Kemudian, Tanggal berkahwin dengan Tuan Putri Raja. Dia dipilih menjadi Raja yang bergelar Sultan Jauhar Bestari setelah Raja mangkat. Suatu hari, Tanggal melihat seorang lelaki yang sakit di luar istana. Badannya penuh dengan kudis. Disembuhkan lelaki itu menggunakan batu geliga. Rupa-rupanya lelaki itu adalah Tunggal, abangnya. Segera Tunggal memeluk abangnya itu. Gembiranya dia apabila mendapat tahu abangnya telah insaf dan sedar akan kesilapannya. Pada pendapat saya, cerita dalam buku ini telah diolah dengan menarik. Penulis berjaya mengolah cerita sehingga saya boleh membayangkan watak, tempat dan jalan cerita semasa membaca. Buku ini juga diselami dengan berbagai ilustrasi yang cantik dan menarik. Ini adalah salah satu tarikan untuk pembaca kanak-kanak seperti saya. Gaya bahasa yang digunakan juga santai dan mudah dipahami. Bagi saya, masa yang diluangkan untuk membaca buku cerita ini sangat bermanfaat. Banyak teladan yang boleh kita pelajari daripada kisah ini. Yang pertama, jangan sesekali bersikap tamak hingga sanggup menipu orang. Yang kedua, berbuat baiklah sesama adik-beradik dan sesama manusia. Yang ketiga, kita hendaklah patuh dan taat kepada perintah ibu bapa. Mari kita contohi Tanggal. Dia bekerja kuat dan rajin orangnya. Dia menjadi kaya raya dan hidup senang. Tetapi tidak sombong. Dia tetap membantu orang-orang yang susah. Ingat, ya, jangan pula kita contohi Tunggal. Sekian daripada saya. Terima kasih.